Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak melancarkan saluran pelancongan ASEAN pertama di dunia, Go ASEAN. Saluran tersebut bukan sahaja berpotensi meningkatkan pelancongan serantau, malah pertumbuhan ekonomi. Tambah Datuk Seri Najib, Go ASEAN juga menjadi platform antarabangsa kepada ASEAN menawarkan program-program mengenai setiap negara anggota pertumbuhan itu, pada masa sama meningkatkan rasa kekitaan di kalangan negara ASEAN. The benefits of showcasing all ASEAN has to offer do not end with tourism. The potential knock-on effects are substantial, especially when we consider that foreign direct investment in ASEAN has outstripped even China in recent years. Go ASEAN provides the perfect opportunity to broadcast the benefits of our region to a global audience. Datuk Seri Najib berucap melancarkan saluran Go ASEAN di pusat penyiaran Asia di ibu negara. Go ASEAN dapat ditonton melalui saluran 737 di Astro.